Hari pertama, Sekatan Pergerakan Penuh semalam berjaya mencatatkan penurunan aliran trafik di ibu negara. Di Plaza Tol Jalan Duta, aliran trafik menunjukkan penurunan sebanyak 66%. Timbalan Pengarah Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik Bukit Aman, Datuk Muhammad Nazri Hussein, dalam satu kenyataan berkata, pemantauan berterusan mendapati tiada sebarang kesesakan dikesan. Trafik di semua sektor lebuh raya dan sekatan jalan raya lancar selepas sekatan pergerakan penuh dilaksanakan. Sementara itu, beliau turut menolak dakwaan kesesakan lalu lintas di Plaza Tol Jalan Duta sebagaimana video tular di media sosial. Video tersebut disahkan berlaku sehari sebelum sekatan pergerakan penuh dilaksanakan.